Pepe nang cak sedar mencak soang ni cian alon ah, di mana tahu dia ngaya mana li City Koro Ramiro inga. Tahu je ah, mai ba Delhi China dia pun nak dah nak jok, nak China Song China. Di mana dia yang last mana dia rosak tengok di mana dia. Ya, di periksa lam-lam shopping kat Iru nak tadi macam dah mai rokok mungkin dah orang ada makhluk orang batu ngode ya. Hello monkey, how are you? How are you? How are you? Is cik nama raka? Ya nak play biar orang mesti ya. Pengang dah ada ya shopping agak babi apa nak shop aja. Yang bazar ang. Jerangan. Dah oh nak nak home shopping kaya mana? Rebel kena. Oh, ya. You come with me. Come. No, no. Yeah, I will. Kya kya? Video call. Video call. Product दिखा सकते हो. इसमें तो नहीं खा सकता. What's this? ये क्या? पेंगन डाले shopping का मचो तीन ना lunch. चना भी आएंगे जो. ताऊ order करना था मिया lunch चना. Chicken curry. What you gonna eat, guys? We'll be having mutton. Mutton. Yeah. Mutton. Tali. Mutton curry. Yeah. For it. Acha. See, what do you want? Mutton. Acha. Excuse me, boyaji. ये जो निम्नर बिगाम नाओ दे रेस्टोरेंट में सुपाय में ऑर्डर काय में तो दे ऑर्डर को सीमित जो मटन करी आरो दे परता को ऑर्डर खाता यहाँ दे मैंने आनो बात चाना नमने का इसका अन्य चारो sekarang saya tu dong penting onion ni gimana deh matan meng pada tahu pihak itu ekdom tua langsung nangat saya mesuat kita nger pengen tahu dia order kah gemuk sok pasok ya pengen sekarang ko cak nami yang habis onde ya nger pengen sekarang ni matan tinggal habis onde ni ya ni tinggal dah dia pun cai kan now slowly man I'm afraid to even get out of the vehicle everything is money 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 yeah Pengang, saya tunjuk tau deh, ekdom tua. What? We need to use our hand. Yeah, you can use. With spoon though, you can eat this big watermelon. Even this thali also, not good. Better eat with your hand. Pering lang, dambar apa? Apa cak tua? Hmm? Oh, water. How's the taste, bro? Super. Acai. Although it's expensive, but worth the price. Yeah, it's worth. Full on pesa vasool. So keep watching the video. Kena pinang dari cak manjok. You're okay. Oh yeah. Yeah, you can go. Yeah? Done. Done. Your GoPro charge is about to die. No, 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 it's not about to die. It's full. Yeah, still full. Hello. Saman jok tadi, genok saman ini, na? Saya bias kayak, na? Kau aku jok blok, na? Kita dah ada cawan ini, na? Kau tanya jok.
dao payment kanang kanang yan. How much? How much for all of us? Total? 2060. 2060 once nga dao. Oh, very expensive. Sa manjok. Na dao de. PKM na jol jol. PI ganok. So finally payment ho chuka hai. So bas hum yahan se nikal rahe. So abhi kahan jayega? Now we'll search for Barbie doll. Barbie doll. For whom? Yo Barbie doll sandi namne ya tao chamanim na. Kitna kitna? Yan bazar shopping ek amat chok. Yan. Yara nga sulit shopping ato pang iim na. Pinang shopping kai kai mana ya nona sopa sang aja. Ya. Anda gimana pinang dah boleh shopping kah mat tu mana dah boleh. Trip lang tak minjok mina bas sang kosin ni ya. Ni mana pinang bye bye mati lah sakan di ko nang ni channel ko ni Anina. See you in the next video guys. Bye bye.